Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang sama-sama kita maklum bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia yang ke-9 telah mengumumkan barisan kabinet baru-baru ini, dan kebetulan di antara ahli-ahli kabinet itu termasuklah pimpinan-pimpinan utama daripada parti PAS yang terdiri daripada 3 menteri dan 5 timbalan menteri. Saya bagi pihak ahli majlis syura dengan ini ingin mengucapkan tahniah kepada sahabat-sahabat kita yang telah dilantik untuk memikul tanggungjawab serta amanah yang telah ditugaskan kepada mereka bagi menjaga kepentingan rakyat dan negara kita. Dalam Islam, pemimpin adalah khadam kepada rakyat. Ra'isal qaum khadimuhum. Prinsip ini perlu kita pegang dengan bersungguh-sungguh dan kita laksanakan dengan penuh ikhlas dan bertanggungjawab supaya kita dapat memberikan khidmat yang cemerlang kepada masyarakat. Penglibatan kita dalam kabinet pada hari ini, walaupun bilangannya tak seberapa dan kita tidak mempunyai kuasa yang banyak untuk kita laksanakan, tetapi kita berpuas hati dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun bilangan kita kecil dalam parlimen, dalam kabinet itu sendiri, tetapi kita ada juga sikit sebanyak kuasa yang boleh kita laksanakan seperti yang dituntut oleh agama kita. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu pernah menyebut bahawasanya, Inna Allah la yaza'u bi sultan ma la yaza'u bil Quran. Bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mencabut kemaksiatan, kebatilan dengan kuasa yang tak boleh dicabut melalui Al-Quran. Ini bermakna bahawasanya panduan-panduan yang diberi dalam Al-Quran, jika disampaikan sahaja kurang berkesan jika dibandingkan dengan kekuasaan yang ada pada kita. Jadi untuk melaksanakan tanggungjawab kita sebagai pemimpin yang kita anggap diri kita khadam kepada rakyat yang dipimpin, kita perlu kepada kuasa, dan saya yakin barisan kabinet yang terdiri daripada ahli-ahli PAS ini, pimpinan-pimpinan PAS, mereka mampu untuk seberapa boleh, semampu yang ada untuk melaksanakan tanggungjawab mereka bagi kita semua. Doalah supaya Allah memberkati segala usaha yang dijalankan. Terima kasih. Selamat menuju ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Siru ala barakatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.